Okey, kita start dengan air yang pertama sekali. Ini sedap lah, boleh lah. Tak boleh bilas lagi ni. Merah. Ada kundu atau air apa ni? Burung. Aduh, burung puyuh. Okey, dia senang je macam ni. Dia rasa dia macam kelapa-kelapa sikit lah. Oh, pahit. Okay, jom challenge kedua. Challenge kedua ni, kita akan tuang air daripada basin ni dalam balang ni sampai penuh. Siapa yang tumpah dulu, dia kalah. Kita akan tuang air ni bergila-gila. Tapi sebelum tu, kita orang osom dulu. Tengok, siapa yang menang, dia jalan dulu. Macam adik aku cakap tadi, kalau siapa yang kalah pun ada denda juga. Okay, harap-harap aku tak kalah lah. So, kita osom dulu. Okay, osom. Baik. Tiga kali eh. Okey. Osom. Tak, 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 tak. Jangan gini guys. Okey, lama tu betul betul. Osom. Okey, menang. Satu. Osom. Alamak. One more. Osom. Osom. Aduh. Dua. Seri. Osom. Kalah lagi aku. Aku rasa aku malang kali ni. Okay, kita mulakan dulu. Yang awal-awal ni tak payah lah banyak lah. Okay, sekali je. Sekali lah. Oh man, gila-gila. Okay. Oh, kalau itu senang kan. Dia nak letak. Nak tuang sampai sini. Dia nak penuh je. Okay. Kedua. Alamak, tak cukup lah. Jom. Kena sihatkan lah guys, baju penuh. Penuh. Tak boleh lah, tak ada. Okey, okey, okey. Okey, okey lah. Ulang balik, ulang balik. Nanti orang buat jahat, dia buat jahat kak. Malah. Ah, tak ada lah. Ambil. Aku pula guys. Oh, dia main macam tu boleh. Tak penuh pun guys. Boleh lah. Yeah. Ini kena tuang sikit-sikit ni. Dah start dah penuh eh. Menggigil lah. Lagi, bagi lagi. Cukup lah. Eh, sangat. Belum lagi guys, belum tumpah. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey. Pisang ni, pisang ni. Kita tengok. Belum lagi. Hingga titisan terakhir. Okey. Tumpah ni. Belum. Dah, sampai gigil. Okay. Oh, dia letak cawan kat sini macam nak menang lah. Okay. Macam aku kalah je guys. Ah, aku menggigil lah guys. Sikit lagi boleh lagi ni. Alamak guys. Wah, oh, dia dah melimpah. Nampak dah air melimpah. Jangan guys. Okay guys, nampaknya aku kena denda. And denda dia. Ah, kena buka topi. Habis baju aku ni semua. Whip cream. Ah. Guys, aku kalah pula kali ni. Tak apa, kita buat challenge yang lagi. Yang lain nanti kita tengok siapa hebat tak hebat. Cik, hari tu dia kata, tu aku malas nak lawan adik aku ni. Easy. Kejap sangat, easy. Sebab tu aku malas nak lawan adik-adik aku ni. Hari ni semua kalah. Oh, penuh eh. Alamak. Bukan selalu dapat buat macam ni kan kat abang kan. 3, 2, 1. Ya. Okay guys, tu saja pada. Okay guys, tu duduk lah macam mana. Okay guys, tu je pada. Okay guys, thank you kepada yang siapa. Okay guys, tu saja pada aku. Jangan lupa like, subscribe, share and comment. Assalamualaikum, ciao. Keren juga eh. Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, it ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you? Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, it ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you?